UMNO lebih merupakan parti dominan dalam kerajaan sekarang. Jadi kita parti dominan, kita kena tunjukkan kehebatan kita untuk mentadbir negara ini. Negara ini mesti majoriti pada ahli kabinet ialah UMNO. Tapi negara ini, jadi UMNO yang sedang berbeza pendapat, bukan UMNO berpecah, berbeza pendapat. Hari ini Presiden kembali untuk memimpin UMNO ni dengan hebatnya, dengan tidak mempuak-puakkan. Ini berpuak-puak, mempuak-puakkan. Cari jalan untuk bersatu padukan balik. Kami ahli-ahli parlimen tetap berdiri teguh di bawah, di belakang kepimpinan kami. Tetapi bukan untuk tukar kerajaan tiap-tiap hari. Ya. Kami dah sign SD untuk menyokong Tan Sri Muhyiddin. Jadi kalau kami nak suruh ditarik balik, kami nak kena tahu UMNO ni nak buat ke mana. Adakah UMNO ni akan join parti baru? Parti apa? Yang saya tahu parti yang duk tunggu sekarang ni ialah DAP di antaranya. Jadi kami tak mau. Jadi pilihan yang ada dalam rakyat Malaysia sekarang ni ialah PN atau PH. Kalau PH kita jumpa DAP. Jadi itu sebab saya kata UMNO bukan parti yang lemah. UMNO parti yang kuat. Dan yang jadi masalah ialah tentang kepimpinan. Benda baru yang timbul ni pada 7 bulan yang lepas, kalau terdapat seorang ahli parlimen mengaku bahawa dia disuruh menyokong Anwar. Saya kata nampaknya macam Presiden tak berhenti lagi buat kerja ni. Jadi Presiden kena berhenti, minta maaf. Kalau tidak Presiden kena ambil tindakan lah.